Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Nurka Zarfan bin Muhammad Karudin, memegang nombor matrix D108-2086-052. Hari ini, saya akan mengkongsikan tentang topik yang bertajuk susunan pemain dan alat muzik yang terdapat dalam wind orchestra. Sebelum kita memulakan kepada susunan pemuzik alat wind orchestra, kita perlu tahu alat-alat yang terdapat di dalam wind orchestra. Alat-alat yang terdapat di dalam wind orchestra antaranya adalah piccolo, flute, oboe, English horn, bassoon, clarinet, contrabass clarinet, alto saxophone, tenor saxophone, bariton saxophone, cornet atau trumpet, French horn, euphonium, trombone, tuba, percussion, drums ataupun bells, string bass, piano ataupun keyboard. Okey, setelah kita tahu alat-alat ini yang terdapat di dalam wind orchestra, kita beralih kepada susunan alat-alat muzik ini dan pemain muzik di dalam wind orchestra. Yang pertama, kita pergi kepada young band yang tidak mencukupi alat. Di barisan hadapan akan letaknya flute. Kemudian di barisan yang kedua, iaitu ada alat clarinet satu, saxophone, cornet ataupun trumpet. Dan yang ke barisan yang ketiga, terdapat clarinet dua dan clarinet tiga. Kemudian tuba, euphonium dan juga trombone. Dan di bahagian belakang, terdapat percussion dan juga keyboard. Yang seterusnya, kita beralih kepada large band. Yang pertama, untuk large band yang pertama, di bahagian hadapan terletaknya flute dan juga oboe. Dan barisan yang kedua terletaknya clarinet satu, bass clarinet, horn, alto saxophone dan juga bassoon. Kemudian di barisan yang ketiga terdapat clarinet dua, contra clarinet, bariton saxophone, tenor saxophone, cornet ataupun trumpet. Kemudian di barisan yang keempat terdapat clarinet tiga, tuba, euphonium dan juga trombone. Dan di bahagian belakang terdapat keyboard dan juga percussionist. Seterusnya kita pergi kepada large band yang kedua. Large band yang kedua terdapat clarinet satu, oboe dan flute satu di bahagian barisan pertama. Kemudian di bahagian barisan kedua terdapat clarinet dua, bass clarinet, bassoon, horn dan juga flute dua. Seterusnya di barisan yang ketiga terdapat clarinet tiga, cornet ataupun trumpet dan juga saxophone. Dan di bahagian belakang, barisan yang keempat terdapat percussion, tuba, euphonium dan juga trombone. Itu saja yang saya ingin kongsikan untuk hari ini tentang alat-alat yang terdapat di dalam wind orchestra dan susunan-susunan alat-alat ini di dalam wind orchestra. Semoga apa yang saya kongsikan ini dapat memberi manfaat kepada kamu semua dan kamu semua dapat pengetahuan baru tentang susunan-susunan yang terdapat di dalam wind orchestra. Terima kasih.